Nazir Wanita Masjid di Selangor dilantik dalam istiadat pengurniaan watikah pelantikan Nazir dan Imam Masjid-Masjid Negeri Selangor. Presiden dan Naib Chancellor Universiti Infrastruktur Kuala Lumpur, RUKL, Datuk Profesor Dr. Nur Inayah Yaakob menjadi satu-satunya wanita di negeri itu dilantik sebagai Nazir Masjid Ikram Bangi bagi sesi 2023 hingga 2025. Watikah pelantikan dikurnia Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Syukur kepada Allah kerana setakat ini tiada lagi lah yang mencabar kebolehan seorang wanita sebagai nazir, kerana ia lebih kepada pengurusan dan governance sebuah masjid, lebih-lebih lagi sebuah masjid institusi, insya-Allah. Turut berkenan berangkat ke istiadat itu Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Terdahulu seramai 1,256 imam dan nazir masjid di seluruh negara menerima watikah pelantikan.